Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Representasi Najib setahun tiada jawapan bicara tangguh April 2025. Peguam Negara AG dijangka tidak akan memutuskan representasi Najib Razak dalam masa terdekat ini. Walaupun hampir setahun ia dihantar, kata wakilnya. Timbalan Pendakwa Raya TPP Muhammad Ashraf Ardin Kamarul memberitahu Mahkamah Jenayah bahwa AG masih meneliti permohonan bekas Perdana Menteri untuk menggugurkan tiga pertuduhan pengubahan wang haram dana syarikat SRC International Sdn Bhd berjumlah RM27 juta yang dihadapinya. Hakim K. Muniandi hari ini menyoal pihak pendakwaan berhubung status surat representasi Najib yang dihantar pada tahun lalu itu. Muniandi, bagaimana dengan surat representasi? Ashraf, kedudukan masih sama sehingga kini saya tidak melihat sebarang keputusan berhubung surat representasi dalam tempoh beberapa bulan akan datang. Tetapi saya harap tarikh pengurusan kes ditetapkan sementara tempoh interim. Jika wujud sebarang perkembangan, saya akan memaklumkan mahkamah mengenainya. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menimbulkan soalan itu susulan permohonan Peguam Najib untuk menangguhkan perbicaraan yang dijadualkan pada September bagi tiga pertuduhan pengubahan wang haram terhadapnya. Peguam bela utamanya Muhammad Syafiq Abdullah berkata, permohonan itu bagi memberi laluan kepada beberapa kes tuntutan sivil SRC yang masih berlangsung di Mahkamah Tinggi yang lain. Kami bekerja dari 2 pagi hingga 10 malam setiap hari, kata Syafi sambil menambah bahwa mereka benar-benar keletihan. Kami mohon supaya tarikh pada September ini dikosongkan kerana kami sedang mengendalikan kes 1MDB dan juga kes SRC dalam masa yang sama. Bagi kes sivil SRC, alasan yang diberikan ialah kerana kes itu sudah berlanjutan agak lama dan hanya seorang saja plaintif akan dipanggil. Hakim dalam kes SRC juga mahu segera menamatkan pendengaran kes itu, kata Syafi. Pada 3 Februari 2019, Najib didakwa atas tiga pertuduhan pengubahan wang haram. Dia dituduh menerima hasil daripada aktiviti haram berjumlah RM27 juta melalui tiga akaun bank. Representasi Najib setahun tiada jawapan bicara tangguh April 2025. Peguam Negara AG dijangka tidak akan memutuskan representasi Najib Razak dalam masa terdekat ini, walaupun hampir setahun ia dihantar, kata wakilnya. Timbalan Pendakwa Raya TPP Muhammad Ashraf Ardin Kamarul memberitahu Mahkamah Jenayah bahwa AG masih meneliti permohonan bekas Perdana Menteri untuk menggugurkan tiga pertuduhan pengubahan wang haram dana syarikat SRC International Sdn Bhd berjumlah RM27 juta yang dihadapinya. Hakim K. Muniandi hari ini menyoal pihak pendakwaan berhubung status surat representasi Najib yang dihantar pada tahun lalu itu. Muniandi, bagaimana dengan surat representasi? Ashraf, kedudukan masih sama sehingga kini saya tidak melihat sebarang keputusan berhubung surat representasi dalam tempoh beberapa bulan akan datang. Tetapi saya harap tarikh pengurusan kes ditetapkan sementara tempoh interim. Jika wujud sebarang perkembangan, saya akan memaklumkan mahkamah mengenainya. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menimbulkan soalan itu susulan permohonan Peguam Najib untuk menangguhkan perbicaraan yang dijadualkan pada September bagi tiga pertuduhan pengubahan wang haram terhadapnya. Peguam bela utamanya Muhammad Syafiq Abdullah berkata, permohonan itu bagi memberi laluan kepada beberapa kes tuntutan sivil SRC yang masih berlangsung di Mahkamah Tinggi yang lain. Kami bekerja dari 2 pagi hingga 10 malam setiap hari, kata Syafi sambil menambah bahwa mereka benar-benar keletihan. Kami mohon supaya tarikh pada September ini dikosongkan kerana kami sedang mengendalikan kes 1MDB dan juga kes SRC dalam masa yang sama. Bagi kes sivil SRC, alasan yang diberikan ialah kerana kes itu sudah berlanjutan agak lama dan hanya seorang saja plaintif akan dipanggil. Hakim dalam kes SRC juga mahu segera menamatkan pendengaran kes itu, kata Syafi. Pada 3 Februari 2019, Najib didakwa atas tiga pertuduhan pengubahan wang haram. Dia dituduh menerima hasil daripada aktiviti haram
berjumlah RM27 juta melalui 3 akaun bank. Representasi Najib setahun tiada jawapan bicara tangguh April 2025. Peguam Negara AG dijangka tidak akan memutuskan representasi Najib Razak dalam masa terdekat ini, walaupun hampir setahun ia dihantar, kata wakilnya. Timbalan Pendakwa Raya TPP Muhammad Ashraf Ardin Kamarul memberitahu Mahkamah Jenayah bahawa AG masih meneliti permohonan bekas Perdana Menteri untuk menggugurkan 3 pertuduhan pengubahan wang haram dana syarikat SRC International Sdn Bhd berjumlah RM27 juta yang dihadapinya. Hakim K. Muniandi hari ini menyoal pihak pendakwaan berhubung status surat representasi Najib yang dihantar pada tahun lalu itu. Muniandi, bagaimana dengan surat representasi? Ashraf, kedudukan masih sama sehingga kini saya tidak melihat sebarang keputusan berhubung surat representasi dalam tempoh beberapa bulan akan datang. Tetapi saya harap tarikh pengurusan kes ditetapkan sementara tempoh interim. Jika wujud sebarang perkembangan, saya akan memaklumkan mahkamah mengenainya. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menimbulkan soalan itu susulan permohonan Peguam Najib untuk menangguhkan perbicaraan yang dijadualkan pada September bagi 3 pertuduhan pengubahan wang haram terhadapnya. Peguam bela utamanya Muhammad Syafiq Abdullah berkata, permohonan itu bagi memberi laluan kepada beberapa kes tuntutan sivil SRC yang masih berlangsung di Mahkamah Tinggi yang lain. Kami bekerja dari 2 pagi hingga 10 malam setiap hari, kata Syafi sambil menambah bahwa mereka benar-benar keletihan. Kami mohon supaya tarikh pada September ini dikosongkan kerana kami sedang mengendalikan kes 1MDB dan juga kes SRC dalam masa yang sama. Bagi kes sivil SRC, alasan yang diberikan ialah kerana kes itu sudah berlanjutan agak lama dan hanya seorang saja plaintif akan dipanggil. Hakim dalam kes SRC juga mahu segera menamatkan pendengaran kes itu, kata Syafi. Pada 3 Februari 2019, Najib didakwa atas 3 pertuduhan pengubahan wang haram. Dia dituduh menerima hasil daripada aktiviti haram berjumlah RM27 juta melalui 3 akaun bank. Representasi Najib setahun tiada jawapan bicara tangguh April 2025. Peguam Negara AG dijangka tidak akan memutuskan representasi Najib Razak dalam masa terdekat ini, walaupun hampir setahun ia dihantar, kata wakilnya. Timbalan Pendakwa Raya TPP Muhammad Ashraf Ardin Kamarul memberitahu Mahkamah Jenayah bahawa AG masih meneliti permohonan bekas Perdana Menteri untuk menggugurkan 3 pertuduhan pengubahan wang haram dana syarikat SRC International Sdn Bhd berjumlah RM27